Hai, hai, hai. Saya Sura. Hari ini saya nak buat agar-agar santan gula Melaka. Bahan-bahan yang diperlukan adalah gula Melaka, garam, daun pandan, gula, agar-agar, kelapa satu biji yang telah parut dan air. Mula-mula sekali, saya nak cuci agar-agar ni dulu. Saya dah cuci dan telah pun tapis air. Selepas itu, saya masukkan sedikit air untuk saya rendam selama 10 minit. Sementara menunggu, sekarang saya nak kisar kelapa. Saya masukkan air. Saya nak kisar dulu ya. Saya dah pun siap kisar. Saya kisar ni supaya saya dapat perahan santan yang lebih pekat. Kemudian saya nak tapis santan saya. Saya ulangi perkara yang sama. Kemudian saya nak kisar balik kelapa yang saya dah peras santan tadi. Saya masukkan air. Saya nak kisar balik. Saya nak perah ya. Kemudian saya nak hancurkan gula Melaka. Saya masukkan dalam plastik. Saya ketuk dululah. Saya dah siap hancurkan gula Melaka. Selepas 10 minit, agar-agar saya dah pun lembut. Saya rendah agar-agar ni supaya lebih mudah larut dalam air. Mula-mula sekali, saya masukkan lebihan air dalam agar-agar. Kemudian masukkan daun pandan. Suku sudu garam. Sekarang saya buka api. Saya masak sehingga agar-agar saya larut. Masakkan agar-agar dengan api perlahan. Apabila agar-agar saya mendidih, saya masukkan gula Melaka. Saya masak sehingga gula Melaka saya cair. Saya gaul rata. Selepas gula Melaka saya dah cair, sekarang saya masukkan gula. Gula ni ikut cukup rasa masing-masing lah. Apabila gula dah cair, masukkan santan. Kacau lagi. Selepas agar-agar saya mendidih, bolehlah tutup api. Sekarang saya nak keluarkan daun pandan ni dulu ya. Sebelum saya nak tapis agar-agar ni. Sekarang saya nak tapis dulu ya. Kemudian saya tuangkan dalam acuan. Saya dah tuangkan agar-agar saya dalam bekas. Jangan goyangkan agar-agar sehingga ia sejuk supaya mendapat dua lapisan yang cantik. Kalau nak agar-agar ni cepat sejuk, bolehlah simpan dalam peti ais. Agar-agar santan gula Melaka saya dah pun siap. Jika anda suka video saya, jangan lupa subscribe, share dan like. Terima kasih.